yang bagi Datuk KPK dan juga sama saya adalah Datuk Timbalan KPK, Dr. Razad dan Dr. Hayati, ya, sebagai pengarah infectious disease dan kawalan penyakit, ya. Ya, saya teruskan, ya, dengan membuat status report hari ini, ya. Kementerian Kesihatan Malaysia ingin maklumkan bahawa terdapat satu pertambahan kes positif 2019, ya, novel coronavirus atau 2019-nCoV di kalangan kontak rapat dilaporkan pada 30 Januari 2020 pagi tadi yang telah pun dirilis ataupun disebutkan oleh Datuk KPK, ya, Datuk Nur Hacham telah menyebutkan perkara ini. Ini menjadikan jumlah kes kumulatif 2019-COV ini yang dilaporkan pada tahun ini sehingga hari ini adalah sebanyak 8 kes. 8, ya. Iaitu, kalau saya ulangi, terdiri daripada 3 kes yang sebelum ini dilaporkan dalam kes patient under investigation atau PUI jangkitan 2019-COV dan 5 kes yang sebelum ini dalam kalangan kontak rapat. Ya. Kesemua kes positif 2019-COV ini adalah terdiri dari warga negara China, ya. So, kalau saya boleh ulangi, daripada 8 kes, ya, 4 dirawat di Hospital Sungai Buloh, 3 dirawat di Hospital Permai Johor dan 1 terkini dirawat di Hospital Sultanah Malihah Langkawi, ya. Baik. Kes terbaru yang dilaporkan positif di kalangan kontak rapat ini ialah merupakan isteri kepada kes, ya, 2019-nCoV yang dilaporkan di Johor pada 29 Januari 2020. Kes berusia 49 tahun, seorang warga negara China yang telah dimasukkan ke ward isolasi Hospital Permai Johor dan dilaporkan dalam keadaan stabil. Ya, semua kes kita ni kes adalah stabil, ya. Justru dari 10 Januari 2020 sehingga 30 Januari 2020 jam 12:30 hari ini, jumlah kumulatif kes PUI atau person under investigation, patient under investigation bagi jangkitan 2019-nCoV adalah seramai 94 orang. Di mana 48 orang adalah dari warga Malaysia, 43 orang warga China dan masing-masing satu warga Jordan, Brazil dan Thailand. Ya, 3 kes telah disahkan positif 2019-nCoV, 84 kes negatif dan 7 masih menunggu keputusan makmal. Ya, seramai 32 kontak rapat kepada kes 2019-nCoV ini telah dikenal pasti dan diletakkan di bawah pemerhatian surveillance. Daripada jumlah ini, seramai 5 kes daripada kontak rapat ini telah disahkan, ya, positif dan telah pun dimasuk ke ward isolasi di Sungai Buloh dan Hospital Permai. Earlier itulah, ya. Kesemua kes positif di kalangan kontak rapat ini adalah berada dalam keadaan stabil. Sekali lagi saya ulangi, manakala ujian makmal ke atas 27 kontak rapat lain didapati negatif jangkitan 2019. So, 29 has been proven negatif, ya. Walau bagaimanapun, kontak rapat ini telah terlebih dahulu diletakkan dalam perintah pemantauan dan pengasingan, isolation and observation, dan sedang dipantau rapat oleh KKM, ya, oleh facilities kami. KKM sentiasa memastikan kesiapsiagaan dan respon terhadap wabak penyakit berjangkit dapat dilaksanakan dengan cepat dan baik. Kapasiti dan kapabiliti sedia ada diperingkatkan bagi menangani kejadian jangkitan 2019-nCoV ini seperti yang telah dimaklumkan sebelum ini. Ya. Selain dari itu, bagaimana bagi memantapkan lagi aktiviti pengesanan kes yang disyaki, KKM dengan kerjasama KPM, ya, Kementerian Pendidikan Malaysia telah bekerjasama mengenal pasti pelajar atau pensyarah yang pulang bercuti dari negara China. Mereka yang telah dikenal pasti akan diletakkan di bawah pemantauan di rumah ataupun home surveillance. Kita ada home surveillance dan diberikan kad amaran kesihatan ataupun home assessment tool. Ya.
Sekiranya mereka ini menunjukkan gejala, ada simptom, pelajar atau pensyarah, ini akan dirujuk ke fasilitis kesihatan yang telah kita kenal pasti ya, dengan segera. Baik. Boleh saya teruskan? Satu jawatan kuasa khas bagi misi bantuan kemanusiaan telah diaktifkan pada 30 Januari 2020 hari ini. Jawatan kuasa ini diselaraskan oleh pihak Agensi Pengurusan Bencana Negara NADMA bersama dengan Kementerian Luar Negeri KLN dan KKM. Ia juga melibatkan agensi-agensi lain yang berkaitan seperti serta syarikat penerbangan AirAsia dan Malaysian Airlines. Ya. Jawatan kuasa ini ditubuhkan untuk meneliti perkara-perkara berkenaan keperluan membawa balik rakyat Malaysia dan keluarga yang berada di wilayah Hubei, China. Satu jawatan kuasa teknikal diwujudkan di bawah jawatan kuasa khas ini bagi memperincikan pengurusan membawa balik rakyat Malaysia termasuk atur gerak misi bantuan pengurusan tersebut sekarang dalam proses. Ya. Pihak Kementerian Luar Negeri, ya, FM, Foreign Ministry, sedang mengumpulkan jumlah sebenar rakyat Malaysia yang akan dibawa balik ke Malaysia. So exactly the numbers tu, we are not able to quote because kita keep, you know, searching. Ya, kita terus ya, membuat pengumpulan jumlah itu. Pihak KLN, Kementerian Luar Negeri, juga masih meneruskan perbincangan dengan pihak kerajaan China untuk urusan bantuan tersebut. The discussion is under in progress. Ya. Selain itu, orang awam dinasihatkan untuk menangguhkan perjalanan atau lawatan ke negara China di samping terus mengamalkan tahap kebersihan yang tinggi seperti mencuci tangan dengan air dan sabun dan segera mendapatkan rawatan perubatan sekiranya jatuh sakit umpama mengalami gejala jangkitan saluran pernafasan seperti demam, batuk maupun kesukaran untuk bernafas. Ya. Dalam tempoh 14 hari selepas pulang dari lawatan ke negara dari negara China. Ya. Maklumkan juga mengenai sejarah perjalanan, your travel history, ya, berkenaan kepada doktor yang merawat semua pengamal perubatan sama ada di fasiliti kesihatan kerajaan maupun swasta. Hendaklah juga melaporkan segera kes-kes yang disyaki ya menjangkiti kita ya 19 NCOV ini dengan menggunakan kaedah pelaporan sedia ada kepada KKM. They've all been informed ya. KKM akan terus memantau perkembangan kejadian jangkitan ini melalui maklumat yang diperoleh dari pihak WHO. Orang ramai akan sentiasa dimaklumkan sebarang perkembangan terkini mengenainya. Begitu juga KKM akan memastikan langkah-langkah pencegahan dan kawalan yang sewajarnya akan terus dilaksanakan dan terus dipertingkatkan berterusan. Ya. Itu dahulu dan kita buka pada Q&A. Sila. Soalan. Ada? Soalan pertama. Kalau Datuk Sri, bila dijangka akan dapat dia pulang sebab proses sedang berjalan? Saya...